General, mereka semua anak yatim di bawah jagaan kami dulu. Saya selalu melatih mereka. Mereka taklah berkemampuan sangat, tapi mereka betul-betul setia. Bagus. Mereka perlu diasak lagi. Kalau mereka dah sedia, boleh pergi berperang. Sekarang ni, rakyat dan juga tentera takut dengan musuh kita. Macam mana pun kita mesti menang. Pakcik! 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 Anak-anak, pakcik dan ayah kamu dah berpuluh tahun berkawan. Kamu berdua hati-hati. Jangan sampai tercedera. Kalau tak, ayah kamu pasti... Pakcik lupa ke pesan ayah dulu tu? Dia suruh jaga pakcik macam ayah sendiri. Yinan, perempuan tak boleh jadi tentera. Pakcik sepatutnya tahu. Dalam bangsa Zhuang, perempuan setaraf. Betul cakap dia. Kami pemburu terbaik di kampung. Lagipun, ini tempat kami. Tindakan kamu terlalu terburu-buru dan sangat berbahaya. Zhang Rong dan Zhen Zhen pergi sekali ke? Kalau anak saya tak pergi, macam mana saya nak yakinkan orang lain? Mari kita pergi. Yinan dan Zhen Zhen saling mencintai. Mereka pun keluarga. Betul tu. Pernah dulu Tuan selamatkan kami dari serangan perompak. Kami takkan lupa seumur hidup. Sekarang kami nak balas jasa awak. Kami nak balas jasa awak. Laporan! Feng Zizai bawa tentera untuk serang bandar Long Lin. Apa? Dia nak bertindak tanpa kebenaran. Nampak sangat dia langsung tak hormat Tuan. Dia boleh laporkan terus pada Gubernur Guandong dan Guangxi. Tapi Tuan, dia tak sabar untuk bertindak sedangkan kelengkapan kita tak sampai lagi. Betul. Kalau dia gagal nanti, dia akan salahkan Tuan dan tentera Huai. Kalau dia berjaya, dia akan laporkan pada Gubernur. Dia akan dijulang. 9 tahun lepas, ayah saya dipecat hanya sebab dakwaan dia. Dia tak boleh dipercayai, Tuan Su. Tolonglah hati-hati. Bila keluar nanti, kamu semua terus bergerak ke hutan. Pasukan simpanan dah bersiap sedia dekat depan gua kalau ada masalah. Baik. Tahan nafas. Lepas tu terjun. Abang berenang sampai jumpa jalan keluar. Baiklah. Mari kita pergi. Baik. Thank you.
général. Des mercenaires ont été repérés aux alentours de la ville de Lanlin. Le capitaine Lomark a été capturé. 18 autres personnes, entre morts et blessés. L'armée d'Anam a été chassée hors de la ville de Lanlin. Impossible. Ils ne peuvent pas battre des milliers de personnes. Comment ont-ils fait? D'après les troupes rescapées, elles ont rapporté que l'ennemi était très tenace. Ils sont commandés par Fan Tsitsai. Qin Tsitsai. À cause de sa haine pour la corruption qui s'est installée dans la dynastie Qin, Fan Tsitsai a offensé les dignitaires du gouvernement, des généraux, des gouverneurs. Ensuite, il a démissionné et a rejoint sa ville natale. Eh bien. Cet homme a fort caractère. Les soldats du Guanxi, depuis la nuit des temps, sont réputés pour être des soldats très tenaces. Aussi féroces que les loups. Et Fan Tsitsai est connu pour étant le général glorieux qui mène cette meute de loups. Un homme demandé des tactiques militaires qui seront effacées était de l'histoire. Wang Yan, tu comprends les langues chinoises. J'espère que tu prends de rendre cet idiot enfin indiqué pour moi. D'accord. Laporkan pada Gabenor. Su Yingkui sekarang tengah buat persiapan dan mengarahkan pasukan berani mati untuk tawan bandar Longlin dan tangkap dua yang masih hidup. Apa? Kita yang pertaruhkan nyawa, bukannya Su Yingkui. Saya perlukan 20,000 tentera dia untuk mara ke medan perang. Lepas tu kita cari jalan lain. Maruah tak bawa makna. Kita perlukan senjata. Jadi General Pan cadangkan kita kena tunggu masa yang tepat untuk lancar keserangan. Tunggu masa yang tepat? Tuan Su, kita cuma ada tentera Huai aja. Maksud menunggu masa yang tepat ialah kumpulkan semua tentera yang ada. Tunggu masa yang tepat hanya sembang kosong aja. Tujuan General Pan suruh saya kekal dengan angkatan tentera Choi bukan saja bekalkan makan. Kita kena perhati Feng Zichai kalau dia ada buat salah. Tuan Su, utusan daripada Gabenor. Bacakan. Katanya, Komander Su Yingkui begitu mahir dalam serangan hendap sehingga memberi kesan pada musuh. Saya akan berikan 10 meriam, 1,000 senjata api dan 3,000 tahir perak. Pak Cik Feng, biar saya yang bunuh dan balas untuk orang kita. Bagi dia senjata. Nanti dia ingat kita bully dia. Kalau dia menang, bebaskan dia. General, ini bukan 20 tahun lepas. Usia tuan sekarang tak boleh tandingi dia. Kalau saya dapat kalahkan dia, orang-orang kita boleh lihat orang Perancis cuma manusia biasa, bukannya Tuhan. Di sini saya ketua. Saya akan tanggung walaupun nyawa saya hilang. Seorang pun jangan masuk campur. Ajal maut, Tuhan saja yang tentukan.